Dipersilakan Muhammad Nur Darwish bin Suhaimi. Terima kasih.
Grace. Dipersilakan adik Nortizan Kaisara binti Daud dijemput ibu bapa Nortizan Kaisara untuk turun naik ke markas. Pada 18 Julai 2009 di Hospital Segamat Johor.
merupakan anak bongsu daripada 6 orang adik beradik. Kedua ibu bapa beliau merupakan OKU masa ada pendengaran dan sentiasa menitikberatkan pendidikan untuk anak-anak yang tanpa jemu. Tokoh murid pendidikan khas ini juga menggalas beberapa jawatan penting di sekolah. Beliau merupakan penolong sekolah pada sesi 2018-2022. Mempunyai cita-cita sebagai chef. Beliau juga menunjukkan prestasi yang sangat cemerlang sama ada dalam bidang kurikulum dan kurikulum pendidikan khas. Dari segi kurikulum, tokoh murid pendidikan khas ini telah mendapat tempat pertama dalam kelas sejak dari tahun 4 hingga tahun 6. Dari segi kurikulum pula, tokoh murid ini telah memenangi pelbagai pertandingan di peringkat daerah antaranya. Yang pertama, Johan Fun Run Learning berorientasikan pendidikan sains sosial dan alam sekitar pendidikan khas tahun 2019. Yang kedua, Johan Acara 200 Meter MSST pendidikan khas dan sukan paralimpik tahun 2019. Yang ketiga, Johan Pencerita E-Marhaba pendidikan khas tahun 2022. Yang keempat, menerima anugerah kecemerlangan sukan pendidikan khas tahun 2019. Manakala di peringkat negeri, pertandingan yang telah dimenangi ialah Naib Johan Acara 200 Meter Kejohanan Olahraga Pendidikan Khas Negeri Johor dan Johan Pencerita E-Marhaba Pendidikan Khas. Pada peringkat kebangsaan, murid ini telah mendapat sijil penyertaan bagi acara pertandingan timbang bola e-sport kategori pendidikan khas tahun 2021 dan menerima sagu hati pertandingan bercerita E-Marhaba Pendidikan Khas. Ketubuhan dan kewibaan murid ini serta sikap menghormati guru dan rakan-rakan memberi impak yang sangat besar untuk ditambahkan sebagai tokoh murid pendidikan khas bagi kategori pendidikan khas tahun 2022. Murid yang dimasukkan ini ialah Adik Siti Syakira binti Mai Fiza. Tahap penguasaan tertinggi dalam hampir semua mata pelajaran
dalam pentaksiran di derajat sesi akhir IKP. Kecemerlangan beliau juga terselah dalam bidang kurikulum. Beliau sering mewakili sekolah dalam pelbagai pertandingan yang diajurkan pada peringkat daerah, negeri, kebangsaan maupun antarabangsa sejak usianya 10 tahun lagi. Beliau pernah menyertai sambutan Hari Matematik Antarabangsa anjuran Pusat STEM Negara, pertandingan Minecraft Education Edition Challenge anjuran KPM peringkat antarabangsa, Eurasian Spelling Bee, pertandingan reka bentuk poster digital kelima 2.0 anjuran JPNJ, STEM Online Miss Competition. Tokoh politik juga telah mendapat kedudukan dalam pertandingan-pertandingan yang disertainya, seperti tempat kedua pidato HEM anjuran Jabatan Pendidikan Negeri Johor, tempat kedua bicara buku anjuran Pejabat Pendidikan Daerah Segaman, tempat kedua DINA anjuran Pejabat Pendidikan Daerah Segaman, tempat ketiga pidato anjuran Pejabat Pendidikan Segaman, tempat kedua public speaking anjuran Pejabat Pendidikan Daerah Segaman, tempat ke-10 dalam kejohanan catur Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Negeri Johor anjuran Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Dari segi kepimpinan pula, jawatannya sebagai Ketua Pengawas dan Pengerusi Kelab Sukan dan Permainan Catur telah berjaya mendidiknya menjadi pemimpin yang berwibawa. Ketokohan beliau dalam memimpin menjadikan beliau dihormati dalam kalangan kawan-kawan dan disayangi semua guru. Sesungguhnya, kecemerlangan dan penglibatan beliau dalam bidang akademik maupun kurikulum telah menarik perhatian panel penilai untuk menobatkan beliau sebagai tokoh murid sesi persekolahan 2022-2023 ini. Murid yang dimaksudkan adalah anak kepada pasangan Encik Anwar Ali bin Muhyiddin dan Puan Nur Azura binti Sama. Dengan ini diumumkan tokoh murid Sekolah Kebangsaan Temenggung Abdul Rahman bagi sesi persekolahan 2022-2023 telah dinobatkan kepada Muhammad Adam bin Akbar Ali. Seterusnya, majlis penyampaian anugerah hati kepada Encik Muhammad Syaiful Hazratul Baharum YDP BIMG kerana telah sudi meluangkan masa untuk bersama-sama kita pada hari ini. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Zura Yus Hazman bin Ismail di atas kesudian menyampaikan hadiah dan sijil kepada tokoh-tokoh tadi dan juga menyampaikan kisah kepada YDP.